Beli apa? Ayam ni saya nak letak nasi lemak. Hai. Hai. So hari ni kita ada dekat bazar, bazar Ramadan dekat USA. So sekarang ni kita akan buat something macam nak beli barang-barang makan-makanan dekat sini yang under RM50. Okey, RM50 pakai kita punya barang food food jar yang kita ada, kita ada thermoware juga. Lepas tu kita akan penuhkan barang, tengok apa yang boleh masuk dekat dalam kita punya bekas. Lepas tu dan kita boleh later kita boleh review apa yang lebih apa yang bagusnya tentang tembus-tembus ni. Okey. So sekarang ni let's go. Okey, ni akak boleh tak nasi dan bawa dia akak boleh tak lauk lah. Lauk, mama, cacah lauk pula rasa macam best rasa pula, banyak pula selection dia. Sotong lah kak. Sotong pedas, sotong sambal. Sotong sambal. Terkeram, okay. Jam bilis. Ni apa, paru eh? Paru goreng. Lepas tu, telur goreng akak boleh letak kat situ je. Lepas tu, ni apa kak? Tempe. Boleh lah kak letak kat situ pula. Ni paling sedap ni rasa. Okey, cukup. Wah, kira lah kak. Wah, kak hebat. Okey, thank you. Okay. You punya boleh letak satu sticky rice ni kot suruh dia letak dalam bekas. Eh, you pretty can carry it. Hi. Okey, kalau saya nak minta pack dalam saya punya bekas boleh tak? Boleh. Okay. No, I don't need it. Hai. Pasal dalam ni je. Boleh. Okay. Nak air banyak, air banyak ke tidak? Air banyak lah, air tak banyak sangat. Okay, so. Okay, cantik. Saya boleh pegang je. Kawan-kawan punya harga, RM3 je. Kawan-kawan punya harga? Okay, terima kasih. Okey, Tan. Dah habis dah kita punya jalan bazar hari ini. RM50 pun tak tahu habis ke tak semua. So, ini yang kita punya hasil hari ini. Banyak juga. Banyak. So, ada dalam... Banyak tak you punya? Banyak. I ada 3 tingkat kat sini. Okey. Lepas tu, ada lagi 2 kat sini. Banyak juga. Banyak juga. I tak tahu apa dalam you. Pasal tadi ada you beli tak, I tak ada. I pergi tempat lain pula. Yelah, masing-masing beli masing-masing lah. Okey, betul-betul. Later sekarang I nak surprise kat you apa I beli. Nanti. Okay. Nanti kita tunjuk apa kita orang beli. Okey.